Welcome to KBM Review. Papa, ini. Sudah.
Garol. Garol. Jangan lupa. I miss you, darling. Sing it for me. I want to hear you. Thank you. Welcome. Pencini. New loket jauhi. Hak tu kasih semua mengenai rambut kayu. Ia semua umar kita. Itu ni umar berem do. Dapat. Pikno jawapan nak berlui. Buat kulit tanpa jamblut. Bodi. Nah, kalau bom nasi oi itu apa yang dia? Saya ikut ke luar. I can call it. Hei, saja nga. Saja nga, Pat. Sip, saja nga. Kuan ka bong ay. Sip, saja nga. Ay, saja nga. Ay. Ay. Ay, kuan saja nga. Ay. Ay, kuan. Ay! Ay, sayo nga! Ay! Salah! Ay, sayo nga, boy! Ay, sayo nga!
Bado. Kani ekli jong bajo sekolah long kopi ni mo. Insawan chim sa kam sipang ye mo. Kini we ru ki don jung thut. Kena hap lek khoi hi. Hap lek kai kini. Kani ru ilen pendep khoi mo. Silent pendep khoi kini. Kila dep check ni kum noi kini. Check dah. Dah. Senang tray mungkin berdua. Ada. Si lihat lihat hai kamu. Hai, Bajot. Lawan mo? Kata? Nak cibun. Siap rong bag ni kali cuma. Nak cibun ya? Tapi kau boleh cuan company. Kedai Bajot buat kau. Kau itu nak siap. Nak tray cuma rugi. Lihat hai yang tadi. Tahu kau ingat nombong kai slim shogi? Shogi. Dok ni kau sepuluh kau dega bayi. Tray kau cumi. Bado, wan rak shopi jeng bajo. Kau ni, no bajo. Dengan ni anjo shua kata, boleh sih bu ne. Tahu kata, masa ikut dulu. Tahu kata, hoi, tahu hoi. Hey ban, hey Jim. Noli, ni. Membun kampana? Subiang si James, ne? Kuno. Ngaruh subiang ni ne? Buat dan kamar tanya mana? Dan kami ne? Hoi. Iya, saya kerjaan cong di sana cong. Eh, mah, tu kasih yang kamu jual, phone kamu jual, pelat mana sihat eh. Malih, mungkin kamu dekat nuli. Entah te, nela ibet ibiang. Kamu kayak bahaya kerana. Paralog baik, lada pia internet iki program, kibang ia pen iya hang ne. Ngakerpat jur ya pia bapen ya ai kajing kersan kaba pura kajong pia. Dah kaba like bat share ya kane. Ingin saya share biang hakawai pada episode. Kublai sibun, kublai sihat jarngok.